Hi guys, welcome back to my humble channel. Hari ni Elia nak buat sedikit nak kata tua tak tua lah, but I'm gonna share with you guys how I organize or susun atur my meja makeup. Sebab meja makeup Elia sangat-sangat sempit. It comes actually I got it bila I bought my bed set. Di katil dia bagi side table and this makeup set. So untuk korang yang mungkin familiar dengan makeup set yang datang sekali dengan katil tu, so dia sangat-sangatlah kecil dan simple. So if korang pun ada makeup table yang kecil macam ni, korang boleh guna my ideas to how I utilize my space, sebab I need so many things to be on top of my meja makeup. Tapi ruang tak banyak, so kita akan maximizekan tempat tu. Dan korang juga boleh dapatkan sedikit ideas macam mana nak susun atur makeup gunakan. So I bought most of my things here. The organizer semua are from Daiso. Tapi bukan semuanya barang adalah actually makeup organizer punya function tau. Tapi kebanyakannya adalah macam stationery, display. So you kena mix and match, and I buat sedikit DIY untuk jadikan dia sebagai tempat susun atur meja lah. Most of my tools untuk organize is bought from Daiso. Sebab masa tu I tak kenal lagi kedai eco shop, kedai RM2 semua, mak tak kenal semua tu. So I will go straight away to Daiso untuk try to find. Sebab Daiso masa tu memang ada banyak, tak tahu lah sekarang ni ada lagi tak, banyak produk yang dia keluarkan yang you boleh actually DIY and you gunakan sebagai untuk hias. Okay, if you got what I mean. You actually, if you have like a creative mind, actually you can actually do benda ni semua senang sangat untuk you organize. I can give you some ideas. Sebab I pun kadang-kadang fikir jugalah macam mana nak kias ataupun nak susun atur supaya you my makeup space will be look nicer or more organized lah, sebab barang I banyak sangat. Okay, so let's have a look at my makeup space, my vanity space lah sangat kan. So let's have a look. Okay, ini yang dua item besar dia beli dekat Daiso. Ni tempat organize makeup, dan bawah ni sebenarnya rasanya stationery ataupun tempat letak kad ke apa ke. So I letak my folic ataupun powder. Kau tengok, nampak tak bawah tu? Dia macam tu asalnya. So you joinkan dua ni. I gamkan dan dia jadi satu, dia bertingkat. So jimat space. Okay, so yang ni susun kat sini, kat sini. Alright, so macam tu lah. Macam tu lah dia. Okay, so kita go bawah ini adalah bekas. Sebenarnya ni bekas file tau. Dia ada dua, so separate dia jap atas. Separately, this one sebenarnya dia macam ni, dia asing. Oh, duit pula betul. Asing, so dia boleh letak macam ni. Sebenarnya dia adalah file. Dia adalah letak kat atas sini. Daiso tau. So sebab dia cantik, dia ada macam diamond punya. So sangat-sangatlah cantik. So dia boleh letak macam ni. So dia jadi dua tingkat. So I letak my ni brush. Ni pun beli kat Daiso juga. Ni brush untuk letak. Tak tahu, ni pen holder kot. Sekejap, tak ada. Ni pen holder. Lepas tu kebanyakannya kat bahagian stationery lah, nak cari yang murah kan. So ni pun tempat file. Letak file, tengok So I letak my produk macam my this one essence, this one. Okay, kita nak go through produk, kita nak go through macam mana I susun. So, I punya tempat ni sangat-sangatlah sempit sangat. So kena betul-betul susun betul-betul. So kat belakang ni pula ini pun adalah stationery juga. Nampak ni, kita tulis letter stand. Letter stand tempat letak surat sebenarnya, tapi I rasa macam benda ni function sebab dia ada benda ni tau. Dia ada macam divider. Nampak tak kat sini? Dia boleh letak, dia ada dia punya line. Dia boleh letak macam ni. So you nak letak apa-apa kat sini, boleh lah letak kertas, letak pen ke apa ke. So
Disebabkan I tak ada benda nak letak, so benda ni I tak pakai. Dia boleh tukar kepada sini, tengah-tengah ni pun boleh. Sekejap wah lari fokus pula. Sini. So I nak letak benda kat sini, gerak sini ke I jatuh. Tolonglah bekerjasama dengan aku. Okay, tak apa, I tak ada stand tu macam ni. So I letak my palette kat sini. Eyeshadow palette I. Ya Allah. Okay, letak kat sini. So I letak kat belakang ni. Kau duduk diam-diam kat situ. Okay. Dan ni I beli dekat kedai RM2, kedai Eco Shop. So I letak my lipstick semua, lip tint ke apa-apa semua kat dalam ni. Yang benda yang boleh muat letak kat dalam ni. Lepas tu yang ni pun I beli dekat Daiso. Yang ni pun sebab I punya tempat makeup ni kan, dia macam rugi space tau, sebab dia banyak ni. So macam banyak benda kosong kat sini. So yang ni pun sama, boleh letak macam-macam. So I beli, benda semua I beli kat Daiso. Yang ni sebenarnya adalah tempat stand apa I tak sure. Mak kau, sorry lah, huru-hara sikit. Okay, dia macam ni tau. Dia satu ni dalam Daiso ni, biasalah Daiso pun RM9. Allah dah berhabuk, sorry. So I letakkan dua, dia akan stand on each other. So I boleh letak satu spacing, so boleh jimat ruang, boleh letak lagi barang kat atas ni. So I letaklah perfume yang berat kat atas ni supaya boleh hold this thing. Macam tu. Letaklah, mampus kau lah kat situ. Okay, dan dalam-dalam ni pun ada perfume-perfume lagi. Kita selalu ada perfume lagi dalam ni. So tu yang jarang pakai, letak kat belakang sana. And then kita go to perfume ni kat mana sebenarnya? Okay, kita pergi kat atas ni. Atas ni pun I beli dekat Daiso juga. Ini sebenarnya tempat letak collectibles, macam dia tempat nak susun, nak display barang. So ni satu, yang ni pun satu juga. Yang ni pun dia jenis display yang manjang tau. Dia nampak tak, dia yang manjang macam tu. So I letak my miniature, perfume miniature. So dia tak susun betul dalam tu. So atas ni I boleh letak perfume lagi. So menjimatkan ruang yang sempit. Dan ni pula bekas ni pun I beli kat Daiso. Bekas ni untuk letak my cotton kapas kan, kapas muka tu, facial cotton. Sebenarnya I patut beli yang penutup silver, dia ada silver dengan gold, tapi tak tahu kenapa I ambil gold, macam tak kena je kan. Apa je lah. So ni I letak my this one. Ni pun ni I buat DIY jugalah. Ni sebenarnya is a two different thing tau. Yang ni yang macam, okay, nampak tak? Sebenarnya is two different thing. Bawah ni sebenarnya adalah tempat letak kad tau. Untuk letak kad, I sambungkan, I tampalkan kat tengah-tengah ni dengan this tool. So dia bersambung, dia dah melekat. Yang ni I letak lah produk-produk I punya foundation lah, I punya lipstick lah, serum lah, apa-apa lah. Pandai-pandai lah korang nak letak. Ini letak blusher ke apa ke. So dia macam tu. So nampaklah macam teratur sikit, walaupun tak berapa nak teratur. So okay lah, itu saja. Ini tak ada apa, hiasan tak tepi. So dia macam tu lah. Nampaklah sedikit kemas sedikit. Sekejap ni kat atas ni. So dia macam tu. Okay, itu je my simple meja makeup yang hardor.